TV KPM. Okay. Eh? Eh? Eh, kenapa macam ni? Eh, semua hilang. Eh, kenapa tu, Sean? Ah, oh, cikgu. Sebab saya rasa Kata laluan saya Digodam, cikgu, Kalau saya semua hilang Kata laluan Sean ni Guna 4 digit ke 6 digit? Alah, cikgu Lagi senang nak hafal tu 4 digit lah, cikgu. Oh. Sean ah. Kenapa guna 4 digit? Kenapa, kenapa? tak nak? Kalau tak pilih aku. 4 digit Kita ah. baru ada 10,000 pilihan, Sean Tak cukup kan, cikgu? Tak cukup, Sean Lepas oh. tu macam mana, cikgu? Sean sepatutnya pilih Sekurang-kurangnya 6 digit ah. Kalau kita pilih 6 digit Kita ada sejuta pilihan yeah. Dan kalau lagi bagus hmm. Kalau kita pilih Gabungan antara huruf dan nombor. Kita ada 68 bilion pilihan, Sean. Wow, 68 bilion. Macam mana nak buat tu, Ego? Ha, itulah. Jom kita belajar pilihan tu. Oh, jom. <tuh> sejahtera anda sedang menonton teras di Direk TV KPM bersama dengan saya Sean Stevens laku host anda dan sebelum kita bermula saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka kerap cuci tangan dengan air dan sabun pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih dan apabila keluar daripada rumah, pastikan hanya anda anda hanya keluar untuk urusan penting saja apabila keluar tu jarak di antara satu sama lain mestilah jaga tidak kurang daripada 1 meter dan seperti yang anda nampak ya biodata cikgu-cikgu kita pada hari ini kita ada cikgu Eza dan juga cikgu Fiza hai cikgu hai Syar. dan sebelum hai, kita rumah. teruskan mungkin uh, cikgu pun boleh amalkan SOP ya cikgu ada jak pembasuhan di sini dan seperti yang anda nampak ya di studio ni kita pun jaga jarak ya tidak uh, kurang daripada satu meter. Baiklah cikgu sebelum kita teruskan kita dah berkenalan dengan cikgu kita dah nampak dah profil cikgu tadi kan. Jom kita berkenalan pula dengan murid kita yang akan bersama kita pada hari ini. Hai semua. Ah itulah dia cikgu muka-muka kawan saya cikgu. Kita sebaya sebenarnya ya. Oh. Dan saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan uh, Siti Julaika. Hai, assalamualaikum. Aa, nama saya Siti Jelika binti Kai Hadi daripada kelas 5 cekal dan dari sekolah SMK Pandang Tembak. Okey, terima kasih Ju. Dan seterusnya kita ada Aisyah Safia. Okey. Hai. Hai, assalamualaikum. Nama saya Aisyah Safia binti Aziz dari Sekolah Menengah Kebangsaan Pandang Tembak Kuala Lumpur ...dan dari Kelas Limit Cekal. Okey, terima kasih Aisyah. Seterusnya, kita ada Nur Diana. Um, Assalamualaikum Hi. dan selamat datang. Uh, nama saya Nur Diana Sabrina Binti Fazil... ...daripada Kelas Limit Cekal dan sekolah di SMK Palatian Buat. Okey, terima kasih. Uh, kita juga ada Nurul Izati. Hai, Assalamualaikum. Uh, nama saya Nurul Izati Binti Zulkifli... Saya daripada kelas 5 cekal yang bersekolah di SMK Padang Tembak. Okey, terima kasih. kita juga ada Khairul Anam. Hai, nama saya Khairul Anam Biamat Siddiq. Saya dari kelas 5 cekal dan bersekolah di SMK Padang Tembak. Okey, terima kasih Anam. Dan yang terakhir sekali kita ada Wan Muhammad Naim. Hai, nama saya Wan Muhammad Naim bin Wan Muhammad Ashari dari kelas 5 meja dan bersekolah di SMK Parang Tembak. Okey, baik. Terima kasih. Dan cikgu sebenarnya saya nak tanya cikgu, macam mana kita nak selesaikan ataupun macam cikgu sebutkan tadi, macam mana saya nak dapatkan pilihan sebanyak 68 bilion pilihan untuk kata laluan saya, cikgu? Itu yang kita akan belajar hari ini, Sean. Ya. Kita akan belajar tajuk tingkatan 5, hmm. bab 5 iaitu pilih atur. Ya. Dalam tajuk ini, dalam tajuk ini kita akan belajar um, cara untuk menyusun nombor, hmm. huruf dan juga objek. Ah, dan apa yang kita akan dapat daripada pembelajaran kita hari ini juga? So, hari ini kita akan uh, dapat yang pertama kamu akan diajar tentang factorial, yang kedua kamu akan diajar tentang bagaimana kita nak menggunakan semua pilihan yang kita ada untuk menyusunnya dan yang ketiga, daripada pilihan yang kita ada tu kita nak ambil sebahagian saja untuk disusun. Itu ah. yang kita akan belajar hari ini, Sean. Okey, baik-baik. Pilih atur, factorial, pilih semua, pilih sebahagian. Ah, kalau anda nak tahu, jangan ke mana-mana. Kita akan berehat seketika dan kembali semula ke teras di Direct TV KPM. Hai, ni Hauma. Vanakam. Dari Perlis hingga ke Sabah. Negara makmu, rakyat mewah. Nama Malaysia berdiri megah. Terus gemilang bumi bertuah. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia terutama yang sedang menonton. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu berbangga hidup di negara bertuah ini walaupun pelbagai dugaan dan rintangan yang berlaku. Namun, semua masalah dapat diatasi dengan cara aman dan damai. Selamat Hari Malaysia semua! Kembali semula ke teras di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Fiza dan Cikgu Eza. Ya, untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik tambahan, topiknya adalah pilih atur. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita. Okey, baiklah. So hari, so, hari ini kita akan belajar bab lima, tingkatan lima, pilih atur. Okey, sebelum tu pada hari pembelajaran, murid akan yang pertama dapat membuat generalisasi tentang petua mendarab. Yang kedua, kita akan menentukan bilangan pilih atur bagi N objek yang berbeza. Dan yang ketiga, kita menentukan bilangan pilih atur bagi N objek yang berbeza diambil R objek pada satu masa. Okay, kita tengok yang seterusnya. Kita tengok kes yang pertama. Okay. Katalah dalam satu kejohanan, sahukan tahunan, ahli jawatankuasa bahagian makanan sedang menyediakan makanan dan minuman untuk semua ahli jawatankuasa yang terlibat. Apakah pilihan yang mereka mereka akan pilih? Okey, cikgu nak tanya uh, kata Naim. Okey, kalau kamu lah jadi AJK, Naim. Okey, apa yang kamu akan pilih? Uh, kalau saya jadi AJK, saya akan memilih makanan pizza dan minuman uh, sirap. Okey, Naim akan pilih pizza dan sirap. Uh, Diana? Um, saya akan pilih um, pizza dengan teh panas. Okay. Teh panas. Yeah, itu semua pilihan yang boleh mereka buat daripada makanan dan minuman. Kita tengok, eh, apakah pilihan-pilihan yang kita ada sebenarnya? Roti krim dan sirap, pizza dan sirap. Macam kawan kita cakap tadi, kita ada roti sosis dan sirap, kita ada roti krim dan teh panas, kita ada pizza dan teh panas, dan kita ada roti sosis dan teh panas. Wow. Maka kita ada 6 pilihan. Okey, kita ada enam pilihan untuk dipilih untuk kes yang pertama ni Sean. Yeah. Okey, kita tengok kes yang kedua. Okey, kita tengok pada kes yang kedua. Untuk kes yang kedua, kita ada 4 uh, jenis warna baju iaitu merah, oren, biru dan juga ungu dan kita ada tiga pilihan seluar iaitu hitam, putih dan juga kelabu. Okey, kalau um, Anam, Anam nak pilih padanan yang mana Anam? Saya nak pilih biru dengan kelabu je. Saya nak pilih biru dan kelabu. Itu 6. Kalau Aisyah, Aisyah nak pilih padanan yang mana Aisyah? Uh, kalau saya saya nak pilih warna biru dengan hitam je. Okey, so Aisyah akan pilih biru dan hitam. Sebenarnya bukan itu saja pilihan yang kita ada. Kita ada lebih banyak pilihan lagi. Okey, kita tengok semua pilihan yang kita ada. Okey, ini semua dengan padanan seluar hitam yang baris kedua dengan padanan seluar putih dan baris yang ketiga dengan padanan seluar kelabu. So jumlah pilihan yang kita ada sebenarnya adalah 12 pilihan. Okey, pilihan yang kita ada sebenarnya adalah 12 pilihan. Oh, sebenarnya okay. banyak Igu. kalau uh. kita ada baju 4 helai je uh. ataupun uh, apa <laughs> ni baju empat helai 4 baju 4 dan 3 helai seluar. Ha, uh -huh. okay. boleh je kita tukar-tukar ya. So, kita tak. nak tengok macam mana dapatnya pilihan tu. Okey. Uh. Okey, kita tengok. Ini kes yang kita buat tadi. Okey, kes yang pertama kita ada kumpulan 1 kita ada tiga pilihan, Kumpulan 2 kita ada dua pilihan. Total uh, jumlah pilihan yang kita ada 6 pilihan. Kes yang kedua tadi, 4 pilihan uh, untuk kumpulan yang pertama, kumpulan baju. Uh, kumpulan kedua, kita ada 3 pilihan dan jumlah pilihan kita ada 12. Okey, cikgu nak tanya Zulaika. Pada pendapat kamu Zulaika, macam mana cikgu boleh dapat jumlah pilihan ni Zulaika? pilihan pertama darab dengan pilihan kedua. Kumpulan oh. pertama darab dengan kumpulan kedua. Okey, dia dapat daripada kumpulan pertama kita darab dengan kumpulan kedua. Sure. Yeah. Okey, kita tengok. So, suatu peristiwa boleh berlaku dengan M cara dan satu peristiwa kedua boleh berlaku dengan N cara, maka kedua-dua peristiwa ini boleh berlaku dalam keadaan M darab N. Ah, uh, kes yang pertama M, kes kedua N kita darabkan saja. Dia dapat M darab N. Maka ini dinamakan petua pendarapan. Ah, Okey. Okay. Ini adalah petua pendarapan. Kita teruskan pelajar. Okey. Katalah. Eh? Okey. Katalah cikgu ada uh, empat kumpulan. Kumpulan pertama, cikgu ada empat pilihan. Iaitu kategori nasi. Kumpulan kedua, cikgu ada gulai. Kumpulan ketiga, cikgu ada air. Dan kumpulan empat, cikgu ada buah. Okey. Kita ada empat, tiga, dua, satu. Okey. Kalau ikutkan cara macam tadi petua pendarapan kita akan darab semua iaitu 4 darab 3 darab 21 dapat 24 cara. Maka kita ada 24 cara untuk pilih semua pilihan yang kita ada tadi Sean. Okey. Oh, ya. Yeah. Okey. So 4 darab 3 darab 2 darab 1 ini kita kenali sebagai 4 factorial. Okey, dia berturut macam tu. 4 yeah. darab 3 2 darab 1. Okey. Okey. Murid-murid, boleh tak tolong cikgu? Tolong cikgu kira enam faktorial. Cikgu, mana yang yang tanda seru tu adalah maksudnya faktorial, faktorial lah. Bukan kita bukan cakap kita apa dalam empat, empat oh, enam. Bukan, bukan aku, macam aku. tu lah, cikgu. Maksudnya empat okay. faktorial, enam faktorial uh, lah. Uh, betul. Okey, faham. Tanda seru itu betul. maksudnya faktorial. Haa, ah, okey, cikgu. Okey, um, boleh dapat? Ada siapa nak bagi saya jawapan untuk enam faktorial? Naim? Dan 6 faktorial sama dengan 6 darab 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1 uh, jumlahnya adalah 720 pilihan. Okey, mari kita tengok jawapan Naim. Okey, 6 darab 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1 dan nilainya adalah 720. Betul tu Naim. Okey. Dan faktorial ini kita boleh tekan dengan menggunakan kalkulator. Kita boleh cari nilai dengan menggunakan kalkulator. Okey, keluarkan kalkulator masing-masing. Semua dah ada kalkulator? Okey. Nak tekan faktorial, contohnya kita nak tekan nak dari nilai 6 faktorial, so kita akan tekan dulu nombor 6. Okey, nombor 6. Kemudian kita akan tekan shift. Seterusnya kita akan tekan x negatif 1. Okey, x kuasa negatif 1 kat tengah ni. Okey, sekali lagi tekan shift tekan x kuasa negatif 1 akan keluar tanda faktorial. Tanda faktorial adalah tanda seru tu. Okey, kemudian tekan sama dengan. Okey, semua akan dapat 720. Oh. Boleh semua? Okey, pandai pun. Okey. Okey, factorial. Okey, so secara amnya, eh, apa yang maksud factorial? Katalah kita ada n factorial bermaksud nilai kita akan darab dengan nilai yang sebelumnya. Maksudnya, kalau N lepas N, N 1, N 2, N 3 dan seterusnya. Sampailah 3 darab 2 darab 1. Oh, macam tadi, macam 6 faktorial maknanya 6, 5, 4, 3, 2, 1. Betul. Betul. Ya, lah. betul. 1000 tu 1999 uh, dan seterusnya lah itu, yeah, sampai 1. Ya, ya yeah, betul. Oh, yeah. Okey. Okey. So, macam mana kita nak menentukan bilangan pilih atur bagi N objek yang berbeza? Okey, kelas. Okey, kita topik ini kita akan menyusun menggunakan semua pilihan yang kita ada. Okay? Seperti contoh, tapi dalam keadaan yang pertama adalah sebaris. Dan keadaan kedua, kita akan fokus pada bulatan. Bulatannya ada dua jenis bulatan. Satu, kita kira pasal bulatan atau meja Satu lagi, berkenaan dengan rantai gelang atau gelung. Okay? Untuk sebaris, formula yang kita akan guna adalah N factorial. Okay? Ataupun NPN. Apa tu nanti cikgu sentuh. Okey, kalau bulatan pula, untuk bulatan kita akan guna formula N tolak 1 faktorial. Okey, dan yang kedua kalau untuk rantai ataupun gelang N tolak 1 faktorial kita bahagi dua. Okey, kelas. Kita teruskan. Okey. So kita pergi kepada kaedah satu iaitu kita akan menyusun dalam bentuk sebaris dahulu, okey. So kita ada uh, empat huruf dekat sini. E U R dan O. Okey, kita ada empat huruf iaitu E U R dan O. Kita akan susun empat-empat huruf ini. Okey, saya cikgu nak tanya sikit. Uh, kalau Diana, Diana nak susun macam mana huruf empat huruf ni Diana? Kalau saya saya nak E R U O. E R U O. Okey, betul tu Diana. Okey, uh, kalau Ju, Zulaika, macam mana Zulaika nak susun Zulaika? Hmm kalau saya saya nak susun am um, tak nampak ada punya huruf a ah. eh nak susun r o e u r o -E u so sebenarnya kita ada banyak pilihan wow. kalau kita susun yeah. Okay, yang ini mula-mula dia semua i dekat depan Okay, yang ini huruf pertama dia semua u dan yang ni huruf pertama dia semua r dan baris yang terakhir itu huruf pertamanya semua o. So sebenarnya kita ada 24 cara menyusun huruf e u r o. Itu kalau kita susun dalam keadaan manual. Yeah. Eh, bayangkan kita ada 4 pun kita dah ada 24. Ah. Okey, tapi bayangkan kalau kita ada 6 7 8 pilihan. Kan? Banyak kita nak menyusun. Maka kaedah seterusnya kita akan guna kaedah formula yang tadi cikgu dah cakap. Okey, katalah kita ada 4 pilihan kita ada 4, 3, 2, 1. Ini adalah faktorial. Betul? 4, datang 3, datang 2, 2, 1. Maka dia akan 4 faktorial. Dia dapat 24 cara. Sama macam yang manual tadi. Ya. Yeah. Kan? So kita teruskan. Eh? So dia dapat N faktorial. So, ataupun NPN. So 4 pin 4 pun 24. Okey. Kalau dalam bulatan pula cikgu Zah. Okey, sekarang kita nak susun pula huruf yang sama iaitu E U R O tapi kali ini dia dalam bentuk bulatan. Okey, kita tengok macam mana kita nak susun dalam bentuk bulatan. Okey, ini adalah pilihan pertama. Ini adalah pilihan kedua, ketiga, keempat, kelima dan akhir sekali yang keenam. Okey, untuk bulatan kita cuma ada enam pilihan sahaja. Kerana ikut formula tadi, untuk bulatan formulanya adalah n tolak 1 faktorial. Kita ada empat pilihan, maka empat tolak satu faktorial, tiga faktorial dan nilai bagi tiga faktorial adalah enam cara. Okey. Kalau tu kalau bulatan. Okey. Macam mana pula kalau kes rantai? Okey, kalau rantai pula katalah cikgu ada lapan butir manik. Okey, cikgu nak susun formula kita tadi apa? siapa ingat? Siapa boleh bagi tahu cikgu apa formula yang bulat untuk gelang tadi? Okey. Aisyah. Aisyah. Formula bulatan ialah n tolak 1 by per dengan 2. Okey, per dengan 2. Jangan confuse dengan bulatan saja. Okey. So oleh kerana kita ada 8, maka 8 tolak 1 factorial kita bagi 2, maka 7 factorial kita bagi 2. Kamu just tekan kalkulator, ke dia dapat 25, 2520 cara Sean. Ah, ah, so kaya. kalau kita nak buat manual tu macam banyaklah kertas kita guna So kita ah, guna formula saja yeah. Sebab tu cikgu kaya kena fahamkan konsep itu oh, yeah. okay. okay cikgu Dan sebelum kita uji pula kefahaman murid kita Ataupun kawan-kawan saya yang ada dalam talian Apa kata kita berehat seketika Dan kembali semula ke teras di TV KPM Selamat Hari Malaysia Saya ucapkan kepada seluruh rakyat Malaysia Di Semenanjung, Sabah dan Sarawak tidak lupa juga ucapan ini buat rakyat Malaysia yang sedang bermusafir di negara orang. Semoga Hari Malaysia tahun ini dapat memberi manfaat kepada semua dalam memelihara perpaduan di kalangan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Selamat Hari Malaysia semua. DD TV KPM DD TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Marilah sama-sama kita semarakkan lagi semangat Malaysia prihatin dalam diri kita. Merah putih, kuning dan biru, jalur gemilang tanah airku. Berkibar megah di segenap penjuru, lambang perpaduan bersatu padu. Dengan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia kepada semua. Anda sedang menonton teras di Direct TV KPM dan untuk kali ini adalah mata pelajaran matematik tambahan. Topiknya adalah pilih atur. Sebelum kita berehat tadi, cikgu dah uh, membuat Baik. sedikit penerangan bagi uh, beberapa uh, situasi contoh, lah, ya. ataupun beberapa contoh. Dan uh, saya nak tanya kepada murid kita ataupun kawan-kawan saya yang ada dalam talian. Adakah anda bersedia? Semua faham tak? Bagilah tamta kalau dah faham. Okey, mereka cakap faham, Ego. Apa kata kita uji mereka, okay. Ego? Kita ada latihan di sini. Silakan, Cikgu. Okey, kita akan mula dengan latihan satu. Okey, tengok soalan yang pertama. Cari bilangan cara menyusun semua huruf dalam perkataan berikut tanpa ulangan huruf. So kita ada huruf kat sini. Okey, V A K S I N. Okey, murid-murid boleh cuba jawab. Okey, cikgu. Uh, kalau saya bandingkan dengan apa yang cikgu dah tunjukkan sebelum ni kan yeah. uh, Dia cara lebih kurang sama, saya tak nak bagi jawapan lagi lah <laughs> Tapi dari sana saya nampak macam bila kita dah pilih satu Pilihan dia akan berkurang, maknanya 4, 3, 2, 1 kan yeah, betul. Yeah, betul. Itu maknanya contohnya macam untuk perkataan ni V-A-K-S-I-N -S kan ni kalau kita dah menggunakan salah satu daripada huruf tersebut tinggal lagi bakinya nya kan yeah, itulah betul. konsep yang kita yeah. akan gunakan Ya, yeah, begitu betul betul, ah, betul sebab syan. tu dia berkurang sebab ah. tu factorial tu tadi kita tengok yeah. n factorial dia n patut n tolak satu, n yeah. tolak dua dan seterusnya sebab kita dah gunakanlah yeah, um, salah satu daripada pilihan tersebut bila yeah. kita guna salah satu pilihan semua pilihan akan berkurang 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 sehingga tinggal satu pilihan pada akhirnya ah okey okay. baiklah okey saya siap okey boleh saya dapatkan jawapan um izati Okey, um, jawapan yang saya dapat adalah 6 faktorial iaitu sama dengan 720 cara. Okey, betul Izati, 6 faktorial 720 cara. Okey. Okey, baik. Okay, seterusnya soalan yang kedua, okey kita akan cari bilangan cara menyusun semua kaki tangan pejabat untuk mengambil gambar sebuah majlis. Okey, kita anggap bahawa mereka mengambil gambar dalam keadaan sebaris. Ah. Okey. So, murid-murid cuba jawab sekejap. Okay, kali ni kita ambil gambar pula Sean. Ha. Ah. Okay, selalunya kita ambil gambar, kita ambil je dengan gambar. Okay, yeah. Kali ni dia ada banyak cara menyusun sebenarnya. Ha, ah, yeah, so betul. kita tengok berapa cara menyusun yang anak murid kita jumpa. Dan saya rasa kata kunci itu adalah sebaris kan Ibu? Ya yeah, betul. Baru yeah. Je sebut tadi sebelum kita rehat. ya. Okay, rasanya dah siap ke belum? Okay, Aisyah dah boleh bagi jawapan Aisyah? Uh, saya dapat lima faktorial. Okey, lima faktorial. Yaitu bersama dengan uh, 120 cara. Okey, so kita tengok jawapan dia 5 faktorial 120 cara. Okey, bagus Aisyah. Okay, kita ada 5 orang, maka 5 faktorial dan 5 faktorial nilai dia 120 cara. Okey, okay, mari kita tengok latihan nombor 2. Okey, tentukan bilangan cara kita untuk menyusul 8 orang Murid untuk duduk di dalam meja bulatan. Okey, kita akan dapat tujuh faktorir. Okey, tujuh faktorir. Kalau kita tekan kalkulator, jawapan kita tadi akan dapat lima ribu empat puluh cara sebenarnya. Okey, kita teruskan ke latihan yang ketiga. Okey, tentukan bilangan cara menyusun tiga belas butir manik pelbagai warna untuk membentuk seutas rantai. Okey, ingat manik eh, ada rantai. So cikgu nak tanya kata uh, Aisyah. Okey. Cuba Aisyah jawab soalan ni, Aisyah. Okey. Saya rasa okay. uh, ah ya, yeah. silakan. Saya akan menggunakan formula bulatan. a uh, iaitu n tolak 1 per dengan 2 akan mendapat 8 eh akan mendapat 13 tolak 1 per 2 dan mendapat jawapan 2 dan dapat jawapan 2 203, 239 juta 500,800 cara. Okey kita semak eh 13 tolak 1 tadi dia dah, cakap betul dah. Yeah. Tengok dia dapat 12 faktorial bagi 2. Mm -hmm. Okey kita akan dapat wow. 239 juta 500,800. Okey. Wah, banyak eh cara memilih untuk menyusun manik sebab tu bukan senang nak buat craft ni sebenarnya. Ha, ah, ya. kita Yang ni baru 13 manik. Selalu ah. kita guna mungkin 25. Oh, lagi ah, banyak lagi cara. Banyak cara. cara. Okay. Okay, kita teruskan eh? latihan okay. 4. Okay. kita pergi kepada latihan 4. Okay, cari bilangan cara menyusun semua kaki tangan pejabat untuk mengambil gambar untuk sebuah majlis dengan menganggap bahawa mereka mengambil gambar secara sebaris dengan syarat yang berkerusi roda mesti berada di tengah-tengah. Kali ini yang berkerusi roda ini kita dah tetapkan dia mesti duduk di tengah-tengah. Okey. Okey, so tengok gambar ni yang kerusi roda duduk di tengah-tengah. Ada sesiapa nak cuba jawab soalan ni? Yeah. Izati? Okey. Um, saya menggunakan rumus NPN di mana empat P4 bersamaan dengan 24 cara disebabkan sebab seorang tu memang dia punya kedudukan dah statik jadi yang kita perlu susun hanyalah empat orang saja. Sebab tu saya guna 4P4. Okey bagus tu. Pandai Aisyati. Okey disebabkan yang tengah ini kita dah tetapkan kedudukan dia maka dia tidak perlu disusun lagi. So kita cuma ada empat orang sahaja yang perlu disusun. Sebab itu kita gunakan 4P4. Oh. 4P4 sama dengan 4 factorial. Dan nilainya adalah 24 cara. Okey, baik cikgu. Okey, kita teruskan lagi. Eh, kita teruskan lagi. Okey, kita akan menentukan bilangan pilih atau bagi n objek yang berbeza diambil r objek pada suatu masa. Hanya r objek, bukan semua lagi. Okey, menyusun menggunakan sebahagian sahaja dari pilihan yang ada. Ada dua cara juga. Satu adalah disusun secara sebaris dan yang kedua disusun dalam bentuk bulatan sama ada bulatan meja ataupun rantai gelang dan gelung. Untuk sebaris, formulanya adalah NPR dan untuk bulatan, formulanya adalah NPR per R bagi bulatan meja dan NPR per 2R bagi rantai gelang dan gelung. Baiklah pelajar, macam mana, bagaimanakah kita hendak menilaikan 3P2? Okay. 3P2 bermaksud 3 faktoral okay. yang bawah ni kita akan buat 3 2. Okey. N tolak R. Di mana jawapan kamu akan dapat. Kita, seperti kita maklum. Tiga faktorial adalah tiga darab dua darab satu. Satu faktorial adalah satu lah. So jawapan dia adalah enam. Okey. Ataupun kita boleh tekan kalkulator. Kita tekan tiga. Kita tekan shift. Kita tekan darab. Kita akan tekan dua. Okey. So jawapan dia tetap enam. Okey. Bagaimana pula? kita hendak menilaikan 7/3. Okey, 7/3 bermaksud tujuh faktorial bahagi dengan tujuh tolak tiga faktorial. So, dia dapat tujuh faktorial macam biasa. Tujuh darab enam dan seterusnya. Yang bawah kita dapat empat faktorial. Empat darab tiga darab dua darab satu. Maka kita potong, kita potong. Maka jawapan dia akan jadi dua ratus sepuluh. Okey, kita tengok. Kalau kita nak tekan kalkulator. Tekan kalkulator, tekan nombor tujuh. Tekan shift, tekan darab dan tekan nombor tiga. So jawapan dia akan jadi 210. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada latihan 1. Okey, cari bilangan cara menyusun 3 nombor dalam set nombor berikut tanpa ulangan nombor. So kita ada nombor 2, 4, 6, 8, 5. So murid-murid boleh tolong saya buat sekejap? Okey. Kita cuma nak susun tiga, ya. Kita bukan susun semua. Ah, maknanya sebahagian saja. Ya, yeah, sebahagian, sebahagian sahaja kali Terus, ini. Saya rasa sebagai panduan, kita boleh menggunakan rumus NPR. Ah, ya, yeah, yeah, betul. Ijar, betul. Macam sebelum yeah. ni kita guna NPN, kan? Sebab yeah. pilihannya adalah semua. semua. Bila kita guna semua, NPN. Bila yeah. kita pilih sebahagian, NPR. Yeah. Okey, baik. Okey, dah siap? Okey, Anam. Anam boleh bagi saya jawapan, Anam. Saya dapat 60 cara cikgu. Macam mana Anam dapat 60 cara Anam? Saya gunakan formula NPR di mana N adalah 5 dan R adalah 3 sebab kita nak susun 3 uh, nombor saja. Jadi kita boleh tekan kalkulator 5, P3 dan akan dapat jawapan 60. Okey, bagus Anam. So kita cuma ada kita ada 5 huruf, kita cuma pilih 3. So 5 P3 kita dapat 60 cara. Okey, tengok pula Contoh soalan yang kedua, latihan kita yang kedua. Cari bilangan cara menyusun empat huruf dalam perkataan berikut tanpa ulangan. Okey, kita ada berapa huruf ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. So, dari sembilan huruf ni, kita nak susun empat sahaja. Diana, Diana boleh bagi saya jawapan, Diana? Uh, jawapan saya, tiga ribu dua empat cara. Haa... Um, saya dapat uh, sebab dia nak sembilan, dia nak empat huruf daripada sembilan huruf. So, empat uh, P, sembilan P empat. Okey, so kita tengok dia ada sembilan pilihan tapi nak susun empat. So, sembilan P empat, maka jawapannya adalah tiga ribu dua puluh empat cara. Betul, Diana? Okey, good job. Okey, kita tengok latihan yang kedua. Okey, cari bilangan cara menyusun Kod rasa yang terdiri daripada empat huruf dan dua nombor dengan menggunakan set huruf dan nombor di bawah okey sama je macam tadi okey kita cuba ada volunteer nak jawab ke Sean nak pilih cuba Oh, Sean pilih cikgu nak saya pilih ha. oh, boleh je cikgu ha. okey kita pilih biasanya kita pilih orang yang tak pandang kamera cikgu saya ha. pilih naim cikgu naim <laughs> ya yeah. okey naim cuba naim selesaikan Uh, saya dapat uh, 200, 2, 2,160 cara uh, saya dapat daripada yang pertama sebab susunan perkataan uh, yang pertama ada enam tapi kita perlu susun empat saja kemudian uh, guna formula enam P empat sama dengan 360 cara kemudian yang kedua uh, ada tiga ada tiga susunan nombor tapi kita nak dua susunan saja jadi kita guna NPR N dia tiga P dia P pasal R dia Uh, dua. Jadi uh, kita darabkan tiga, kita darabkan enam P empat darab dengan tiga P dua sama dengan dua seratus enam puluh cari. Okey, kita say much kan. Kita okay. tengok eh. Ya. Okey, untuk uruf tadi, okay, untuk uruf, okay, kita ada enam, kita nak pilih, enam pilihan tapi kita hendak susun empat. So, yang sebelah nombor tadi kita ada tiga pilihan kita nak susun dua yeah. maka macam kawan kita cakap tadi 6p4 darab 3p2 maka jawapan dia adalah 2160 cara maksudnya tepat jawapan yang diberikan oleh Naim uh. tadi. Okey, bagus sekali cikgu. Saya rasa ini adalah salah satu cara untuk saya nak pilih uh, kata laluan saya macam tadi kan Ya, yeah, Betul. Okey, saya akan biasa ketiga-tiga cikgu saya nak carilah apa kata laluan yang sesuai supaya orang tak godang kota uh, apa ni kata laluan saya dan kita akan kembali semula ke teras di Direk TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat menyambut Hari Malaysia kali ke-58. Negara Malaysia sudah merdeka, terkenal megah di seluruh dunia. 16 September Hari Malaysia, bersatulah hati kita semua. Semoga seluruh rakyat Malaysia tetap teguh dan bersatu hati dalam memerangi virus COVID-19 daripada terus menular. Dide TV KPM Dide TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sama-sama kita perkasakan perpaduan di kalangan kita, wujudkan keharmonian dan satukan hati nurani tanpa mengira bangsa, keturunan, agama dan budaya. Semoga Malaysia dapat bebas dari gelombang pandemik COVID-19 satu hari nanti. Dengan ini saya ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Okey, saya dah tetap dah kata lalu saya confirm. Memang tak ada orang yang akan godang kata lalu saya aku. Dan kita kembali semula ke teras didik TV KPM untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik tambahan. Topiknya adalah pilih atau. Baiklah cikgu jom kita teruskan. Silakan cikgu. Okey. Jom, jom kita buat latihan oh. yang ketiga. Eh, untuk kita kukuhkan lagi, mari kita buat latihan ketiga. Okey, cari bilangan cara menyusun dua huruf dari perkataan vektor dalam bentuk bulatan. Baik. Keyword cikgu ataupun bulatan. Okey, bila bulatan ni cikgu nak tanya. Okey, a uh, volunteer, apa formula kita nak nyusun dalam bentuk bulatan ni? Siapa? Uh, ada volunteer? Okey. Drekah. Yeah, apa formula Drekah? Uh, ah formula yang boleh kita gunakan untuk bulatan a uh, ialah n PR per R. Okey. Baik. Betul eh Juleka. Kita uh, itu adalah formula untuk kita uh, mencari menyusun dua huruf daripada perkataan vektor dalam bentuk bulatan. Okey. Siapa pula nak selesaikan? Ada volunteer? Kalau tak ada volunteer, kita kita pilih nama lagi. Izati. Okey, Izati cuba. Okey, um, saya dapat 15 cara Sebab uh, gunakan rumus NPR per R Jadi 6P2 bahagi 2 Jadi okay, sama dengan 30 bahagi 2 So dapat 15 cara Okey, kita tengok eh? Tadi NPR over R So dia akan dapat NP2 per 2 So mp 2 ni kalau kita tekan kalkreta dapat 30 lah. Ya. Kita just bagi 2 15 cara. Oh okey tepat uh, okay. sekali job, ya. Yeah. Okey. Kita tengok yang latihan seterusnya. Okey, seterusnya kita tengok kepada latihan yang keempat, cari bilangan cara untuk membentuk nombor empat digit yang kurang daripada 6000 yang boleh dibentuk daripada digit digit 1, 3, 4, 5, 6, 8 dan 9 Tanpa pengulangan oh. okay. Untuk soalan ni dia dah makin uh, susah sikit yeah. Dia dah ada syarat Maksudnya kita kena bentuk kurang daripada 6,000 yeah. Dan nombor-nombor yang ada adalah 1, 3, 4, 5, 6, 8 dan 9 Ingat tanpa pengulangan Murid-murid okay. uh, boleh cuba buat okay. Sean kalau Sean nak cuba pun Ah, ha, boleh je nak cuba. saya akan cuba sambil ni lah. Ah, ya, betul. Sebab yang ni kita perlukan bentuk nombor 4 digit. Betul? Ya? Yeah. Dan kurang daripada 6 ribu, maknanya dia kena paling tinggi pun 5,999. Dengan... Ya, betul Sean. Okay, mula, mula nombor tapi itu 5,999. Okey. Macam mana nak kira ni? So, okay. so, saya rasa 1, 2, 3. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 nombor. Daripada 7 nombor tu kita kena buat... 4, 4 digit, digit sahaja. Bermaksud mungkin kita guna uh, kita kena guna NPR ya 7p4 betul ke tapi yang tu adalah itu kalau semua tanpa syarat kurang dari 6000 Okey. Sekarang kita ada syarat kurang dari 6000. Oh, okey okey okey. Okey, ada yang dah selesai? Ada yang dah selesai menjawab? Saya rasa saya perlukan bantuan kawan-kawan yes. saya ego yes. untuk membantu saya. Okey, okay, ada yang nak jawab? Ada yang nak cuba? Siapa tu yang senyum? Diana. Ah Diana. Okay. Ah macam dah sedia kan sebab dia dah senyum dah maknanya dia dah ada dah ada jawapan Okey okay. silakan Diana. Diana. Okey jawapan saya saya dapat 480 80 cara. Um, macam ni saya dapat yang pertama sekali saya cari nombor yang pertama. Okey. Seterusnya Diana. empat, uh, 1345 sebab dia kurang daripada 6000. ribu. So saya dapat 4P1 sama dengan 4 uh, Yang belakang saya darabkan dengan uh, daripada 6 nombor tadi uh, Sebenarnya ada 7 tapi kita kena tolak sebab depan tu dah ada satu okay. So saya dapat 6P3 daripada 3 nombor 6 Okay, jom kita tengok jawapan dia. Alright. Um, kita kena tetapkan dulu nombor yang pertama sebab kita nak digit kurang dari enam ribu. So kita yeah. kena tetapkan dulu nombor yang pertama. Nombor yang pertama boleh masuk satu, tiga, empat dan lima kerana ah. kurang dari enam ribu. Ya betul. Enam, lapan, sembilan tak boleh masuk lah sebab ah, dah ah. lebih kan. So kita cuma ada empat pilihan untuk nombor yang pertama. Yeah. Maka empat. P1. Nak satu nombor saja, so pilih satu saja. Yeah. So, baki dia ada lagi tiga tempat dan tiga tempat ni tak ada syarat dah. Uh -huh. So, kita dah pilih satu daripada tujuh tadi, tinggal enam nombor. Yeah. So, dari enam pilih tiga. Enam P3. Ah. Okay. okay. So, seterusnya kita darabkan empat P1 dengan enam P3. Maka jawapan dia 480 oh, Betul eh. jawapan oh, dia nak. Nenek senang tepat. je soalan ni ego. Yeah. Cuma yeah. kita kena kena fikir secara logik yeah. lah ego. Yeah. Kita kena ah. tetapkan dulu ikut syarat, dia. Apa syarat dia? Di dia? Okey, okey. Terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Dan sebelum kita berakhir, cikgu mengakhiri uh, pembelajaran kita pada hari ini. Mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan daripada topik kita pada hari ini. Mungkin okay, kita bolehkan dulu dengan uh, cikgu Fiza. Okey, kita saya buat kesimpulan. Okay, kita dah belajar dua benda tadi hmm? yang pertama kita akan menyusun dengan semua pilihan yang ada yeah. okey satu adalah secara sebaris okey formula dia adalah n faktorial okey iaitu n n. yang kedua adalah secara bulatan so kalau bulatan n tolak 1 faktorial rantai gelang dan gelung n tolak 1 faktorial bahagi 2 ya yeah, cikgu okay. uh, cikgu Eza pula yeah. okey bagi satu macam mana pula kesimpulan yang kita nak buat kita menggunakan sebahagian saja dari pilihan yang kita ada okey sama juga dalam kes sebaris dan formula dia adalah npr yeah. okey n tu masuk jumlah pilihan yang kita ada r tu berapa banyak yang kita nak guna yeah. okey itu dalam sebaris kalau dalam bulatan macam cikgu cakap tadi kita ada dua pilihan bulatan yang pertama kes-kes bulatan meja ataupun bulatan saja satu lagi adalah berkenaan dengan rantai gelang atau gelung. Okey, formula untuk bulatan adalah NPR bagi dengan R dan yang seterusnya NPR bahagi dengan 2R. Maka menggunakan formula ini dan pemahaman kita, maka bolehlah kita mencari bilangan cara untuk menyusun uh, suatu nombor objek ataupun huruf dalam hidupan kita. Okey, terima kasih lagi sekali Cikgu Eza dan juga Cikgu Fiza atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dan juga kepada kawan-kawan saya yang ada dalam talian kita ada Naim, Diana, Ju, Anam, Izati dan Aisyah. Ya, terima kasih kerana bersama kita dan juga kepada mereka yang menonton di rumah juga. harap ia membawa manfaat kepada anda semua. Dan kita, akan, dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Teras di Duit TV KPM. Jumpa lagi. Bye. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon SPM tahun 2021. Walaupun penuh dengan cabaran, semoga anak-anak berusaha dengan tekun dan gigih. Saya doakan semoga anak-anak berjaya dalam peperiksaan ini dan kejayaan ini menjadi titik permulaan untuk kejayaan pada masa hadapan. Ingatlah kejayaan itu bukan milik siapa yang badan cergas tetapi milik mereka yang sentiasa berjuang dan bekerja keras. Saya mengucapkan selamat maju jaya kepada seluruh murid tingkatan 5. Walaupun kita banyak kekangan di ketika PDPR ini tapi teruskan fokus anda. Jangan give up. Okey, teruskan kita mampu lakukannya. So selamat berjaya kepada semua calon-calon SPM 2021 dan um, terakhir um, selamat hari Malaysia. Dide TV KPM.